game malam ni 2-1 Selangor menang. Positif ke negatif, Zufi? Saya kurang berpuas hati sikit lah dengan game malam ni sebab terlalu banyak main long ball. Seloknya short pass tu adalah lebih baik lah sebab gol yang kedua tadi pun gol nasib pun. Memang nasib. Okay. Ya. Sebab Ronaldinho pun dia tak dapat banyak bola. So kalau main long ball ni elokkan Zainal perlu ubah taktik lah. Sebab dia akan merosakkan lah pasukan Selangor berbanding musim lepas. Kita tengok taktik Mehmet dengan Zainal amat berbeza. Mehmet dia more taktik dia lebih bagus daripada Zainal lah. Okey, kita kalau cakap pasal lombol ni, Selangor ni memang daripada dah lama lah main lombol ni. Tapi untuk Sufi sendiri malam ni, daripada defender, midfield, attacking, yang mana Sufi rasa Selangor kena berubah? Bagaimana perlu diberi perubahan lebih untuk perlawanan selepas ni? Saya rasa bahagian tengah lah. Sebab tadi pemain nombor 8 Saiful tu dia kurang sikit bermain peranan berbanding kalau dengan malam ni pun Nazmi tak ada. Okay. So kalau Saiful tu kalau diperbangkan main lepas ni dia perlu more tu membantu bahagian serangan sebab tengah ni adalah nadi pasukan. Sebab bila tengah mati, striker dia akan out lah. Defend pasukan Selangor, Syarul Kalam dengan Ketua itu orang kata memang bagus lah, cuma perlu pertingkatkan lagi. Cuma tadi bahagian pertahanan Selangor cepat bolos, maksudnya senang dikucak-kacirkan. So itu bahagian tengah dengan pertahanan lah. Sebab Ronaldinho dia mengharapkan bola, bantuan daripada kawan-kawan. So kalau tengah membantu Ronaldinho dan yang lain, mungkin lebih banyak skor. Okey. Alright. Kalau kita bercakap pasal line up tadi, memang nampak tengah memang kita problem eh. Okey. Untuk perlawanan malam ni, Sufi rasa man of the match siapa? Man of the match saya rasa malam ni bagi bahagian pertahanan lah. Pertahanan siapa? Yes. Robert Ketuaat. Ketuaat eh. Yes. Sebab dia punca kot first goal tadi tu. Tapi selepas tu dia banyak membantu defend. Okay. Dia mematahkan serangan pasukan T-Team. So saya rasa man of the match malam ni dekat pertahanan Robert Ketuaat. Robert Ketuaat. Yes. Robert Ketuaat. Pilihan Sufi. Okey, terima kasih.